Hai semua, selamat pagi. So sekarang ni saya nak bersiap, saya nak pergi Astro kejap lagi. Kerana hari ni ada program dari hati dan saya jadi tetamu undangan diorang lah. Tapi yang buat saya gementar sekarang ni sebenarnya saya takut nanti saya gagap nak bercakap. Plus saya punya slang pun ada terengganu sikit kan. Agak-agak diorang faham lah. Lepas tu baju pun saya tak plan nak pakai baju apa. So nanti apa-apa saya update korang baju apa yang saya akan pakai. So guys, saya dah siap. Ini outfit saya. So jom kita pergi. Saya akan try hari ni. Okay, saya dah sampai ke sini. Orang Astro datang. Zach, sup? How are you? I'm good. Come. So sekarang saya sudah tukar baju. Sekarang ni tengah touch-up sikit muka saya, makeup. Saya pun excited kan nak tengok macam mana result dia nanti. Okay, sekarang ni kita akan pasangkan eyeliner kat dia guys, kat sini. Dia okey dia. And then kita akan pakai lipstick. Lipstick warna apa nak? Tak apa-apa. Ui, nak pakai lipstick. Alah-alah nak. Ni nak buat eyeliner ni? Ya, eyeliner okey. Okey eh? Baduk, beduk je. Okey tak ni? Kau lelaki tau, kau perempuan tau? Tak payahlah. Tak payah eh? Nak kata tak? Tak ya. Dia macam ini pakai pink pun dah rasa macam lain lah. Dia macam nak tapi macam tak nak. Aku macam confused je. Dia ni dia nak ke tak nak? Ini first time make up lah? Make up tak lah. Make up banyak kali lah? Banyak kali lah. So, perasaan make up tu dah biasa lah. Macam dah rasa pilih-pilih artis ni tu lah. Tak ada lah. Tapi pakai pink tu first time lah? Pakai pink first time. Hasil lepas ni banyak show lagi B akan pakai warna pink. Saya ingat take note. Mantap ni. So, Di, lepas dah menggayakan, gila lah macam K-pop saya. Apa perasaan kau dah menggayakan macam ni dengan make up macam ni? Apa perasaan kau, Di? Rasa macam ada butterfly lah. Butterfly lagi, butterfly ya? Lagi. Lepas tadi butterfly lah? Ya, yeah, rasa dia macam... Sebab ni first time aku pakai pink, kan? So, energy pink tu lain sikit lah. Oh, gila lah. So, apa perasaan kau dengan photoshoot dengan gaya macam ni? Perasaan macam mana cerita ni? Tapi... excited lah, nak tengok lah result dia tu. Lain benda lain lah. Lain benda lain. Jadi kita tengok. Even... tapi yang penting sekarang ni kan, kalau kau nak tahu lebih dalam pasal D Entertainment kan, korang kena tunggu, jangan ke mana-mana. Sebab kita akan kembali selepas ini. Ready? Ready. Jom. Jalan dulu.